Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pahabang semua Video kali ini aku nak respon pasal kenyataan seorang pilot tua ni Orang tua ni buat soalan dalam Facebook Lebih kurang dia tanya kenapa P-Konsert Koplik dikatakan maksiat Dan P-Konsert Selawat tidak dikatakan maksiat Kemudian dia jawab sebab apa Konsert Selawat juga maksiat Dia bagi tiga sebab Pertama, jadikan ibadah Selawat sebagai hiburan Kedua, berlebih-lebihan memuji Nabi. Ketiga, berkemungkinan terus berdoa dari Rasul. Orang tua ni tak tahulah mengaji mana, tapi Budin iktiraf dia sebagai orang yang tahu ilmu agama. Dalam dunia wahabi ni, mudah sahaja nak dapat title orang berilmu. Pagi petang, siang malam, sebut saja ini bida'ah, itu bida'ah. Nabi tak buat, itu khurafat. Maka orang bodoh akan angkat dia sebagai tokoh ilmuan. Walaupun tak ada ilmu sekalipun. Makrok kampung, yang pakai serkok pun dia angkat jadi rujukan. Janji kuat bidoakan orang. Baik orang tua-tua kata konsert selawat ni pun maksiat sebab tiga benda tadilah. Pertama, jadikan ibadah selawat sebagai hiburan. Allah Subhanahuwataala menjuruh kita banyak berselawat ke atas nabi kita. Allah sendiri pun berselawat ke atas nabi tetapi Allah tak sebutkan cara perlaksanaannya Allah tak sebut pun nak berselawat ni kena dalam masjid atau sambil duduk berdiri atau sambil berbaring. Allah tak sebut pun kalau nak berselawat kena seorang-seorang atau secara berkumpulan. Jadi Allah suruh kita berselawat dan serahkan pada kita cara pelaksanaannya. Jadi kalau nak berselawat dengan cara buat konsert, apa salahnya? Jika konsert tersebut tidak melampaui batas-batas agama seperti pergaulan bebas antara lelaki dan perempuan. Mungkin orang tua tu anggap kalau nama konsert ni confirm ada maksiat. Tak semestinya konsep tu nama je. Diri konsep tu bukan maksiat. Bila ada perbuatan maksiat dalam konsep tersebut, baru kita dilarang menyertainya. Dia kata konsep selawat maksiat sebab jadikan ibadah selawat sebagai hiburan. Orang tua tu tak nyatakan dalil kenapa boleh jadi maksiat. Maksud hiburan mengikut Dewan Bahasa dan Pustaka ialah sesuatu perbuatan, benda-benda dan lain-lain untuk menghiburkan yakni menyenangkan dan mententeramkan hati. Boleh tengok dalam kamus Dewan edisi keempat. Jadi tak kalah selawat dijadikan sebagai penenang hati pun dikira maksiat. Bahkan Quran sendiri mengatakan zikir sebagai penenang hati. Seperti mana di dalam surah Ar-Raq ayat 28 Allah berfirman allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bizikrillah ala bizikrillah tatma'innul qulub. Yang bermaksud orang-orang yang beriman dan hati mereka menjadi tenteram dengan mengingati Allah. Ingatlah, hanya dengan mengingati Allah, hati menjadi tenteram. Hiburan atau penenang hati bagi orang-orang beriman adalah ibadah. Berzikir, bertilawah, solat-solat sunat dan amalan-amalan sunat. Orang tua itu hiburan dia main drone saja. Bila orang berselawat, dia jadi senak telok, kata maksiat pula. Dengan berselawat, hati jadi tenang. Orang tua ni pula jadi serabut perut. Seterusnya, orang tua-tua kata konsep selawat adalah memuji Nabi berlebih-lebihan. Lebih ni, lebih di sini maksud dia apa? Lebih dengan maksud banyak pada bilangan atau memuji Nabi dengan perkara yang tak dibenarkan syarak. Kalau pada bilangan, maka tidak ada dalil syarak yang menghadkan bilangan selawat dan memuji Nabi. Nak seratus kalikah, ke? Seribu kali ke? Sejuta kali Ikut kemampuan. Lagi banyak, lagi bagus. Kalau maksud berlebih-lebihan tu memuji Nabi dengan perkara yang tak patut pada syarak, kena buktikanlah pujian Nabi yang mana tak ikut syarak. Kalau sekadar buat konsert selawat tu dikatakan berlebih-lebihan, maka sahlah orang tua tu dah nyanyuk dan berlebih-lebihan dalam berkhayal. Contoh memuji Nabi yang dilarang ialah dengan menyifatkan Nabi dengan sifat-sifat yang khusus bagi Allah. Kemudian orang tua-tua kata konsert selawat jadi maksiat sebab berkemungkinan meminta terus dari Nabi. Tak pasti meminta terus dari Nabi yang dimaksudkan oleh orang tua tu. Kalau yang dimaksudkan tu adalah tawasul atau istirahat, maka tak perlu nak bahas panjang-panjang sebab majoriti ulama ahli sunnah mengharuskan perkara tersebut. Bahkan Ibn taimiyah pun mengharuskannya. Kalau orang tua tu nak bantah, bantahan dia tak ada nilai pun. Kesimpulannya, menyamakan konsep kople dengan konsep selawat adalah pemikiran yang dungu, kiasan orang-orang boroh. Dan jika ada unsur-unsur maksiat dalam konsep selawat, maka kita pun tak setuju. Tetapi kalau dengan sebab-sebab yang diberikan oleh pilot tadi, nampak macam tak cerdik saja. Sekadar itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.